Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anak semua. Okay, pada hari ini kita akan masuk tajuk baharu, iaitu panjang jisim dan isi padu cecair. Apakah itu panjang jisim dan isi padu cecair? Ini ialah jenis-jenis ukuran. Untuk hari ini sebenarnya kita akan fokus dengan jenis ukuran yang pertama, iaitu panjang. Tetapi anak-anak, sebelum itu mari kita lihat apakah beza antara panjang jisim dan isi padu cecair ini. Baiklah, panjang digunakan untuk mengukur ketinggian atau panjang sesuatu objek. Alat pengukur yang sesuai digunakan untuk mengukur panjang objek ini ialah pembaris dan juga pita pengukur. Untuk kita ukur tinggi seseorang, panjang meja, panjang buku, unit yang digunakan pula ialah sentimeter, kita tulis sebagai cm, dan meter kita tulis dengan simbol m. Seterusnya, ukuran yang kedua ialah jisim. Jisim ini bermaksud berat dalam istilah matematik. Alat pengukur yang digunakan ialah penimbang. Sebagai contoh ini, penimbang. Okey, contohnya peniaga ikan nak timbang berat ikan dan kita nak timbang berat badan kita. Selain itu, syarikat kurier juga menimbang parcel, menimbang barang di atas penimbang. Okey, seterusnya ukuran yang ketiga ialah isi padu cecair. Untuk sukat, kuantiti cecair kita gunakan silinder penyukat. Seperti ini. Ianya berbeza dengan ukuran panjang dan berat sebab cecair ini mengandungi isi padu. Jadi kita tak boleh sukat cecair dengan menggunakan alat ukur penimbang ataupun pembaris. Tidak sesuai, nanti akan tumpah. Jadi untuk mengukur dan sukat isi padu air, kita gunakan silinder penyukat. Selain itu, kita juga gunakan pica garis seperti ini. Selalunya digunakan untuk tujuan perubatan. Baiklah anak-anak, unit yang digunakan untuk menyukat isi padu cecair, kita gunakan unit mililiter, ml atau L, liter. Okey, pada silinder penyukat ini ada ditulis paras air. Mililiter ataupun liter ada ditulis di sini. Jadi, setelah kita masukkan cecair, sejenis cecair ke dalam alat sukat ini, kita dapat tahu berapakah isi padu cecair itu. Baiklah anak-anak, ini semua adalah sedikit sebanyak gambaran berkenaan tiga jenis ukuran panjang, jisim dan isi padu cecair. Okey, sekarang kita masuk kepada fokus utama kita pada hari ini, iaitu ukuran panjang. Seperti yang kita telah lihat tadi, alat ukuran untuk mengukur panjang sesuatu objek, kita akan gunakan pembaris dan pita pengukur kan? Pada pembaris dan pita pengukur ini ada senggatan. Kamu lihat daripada sifar kepada 1 mewakili 1 senggatan. Daripada 1 kepada 2 juga mewakili 1 senggatan. Begitulah seterusnya. Untuk unit pula kita perlu kenal pasti. Kita perlu perhatikan pada pembaris apakah yang ditulis. Pada pembaris, kalau ditulis cm, jadi kalau cm untuk 1 senggatan daripada sifar kepada 1 mewakili 1 sentimeter. Okey, untuk pita pengukur yang selalu digunakan oleh tukang jahit, ni seperti ini bentuknya. Juga kita perlu perhatikan apakah unit yang tertulis di sini. Ini juga cm mewakili 1 sentimeter daripada sifar kepada 1. Okey, kedua-dua alat pengukur ini digunakan untuk mengukur objek yang kecil. Sebab itulah ianya tertulis unit sentimeter. Baik, untuk mengukur objek yang besar, kita akan gunakan pita pengukur seperti ini. Yang selalu kamu nampak ayah kamu guna untuk mengukur ataupun tukang rumah mengukur, seperti mengukur luas bilik ataupun mengukur dinding. Jadi kita gunakan pita pengukur seperti ini. Sebab apa? Sebab pita pengukur ini, unit yang digunakan ialah meter. Jadi ianya sesuai untuk mengukur objek yang bersaiz besar. Ataupun kita boleh gunakan alat ukuran pembaris panjang yang berwarna kuning, selalu ada di hadapan kelas di papan putih yang guru kamu selalu gunakan tu. Pembaris panjang itu 100 cm panjangnya. Jadi 100 cm ini sama dengan 1 meter. Kita boleh gunakan untuk mengukur objek yang
lebih besar, yang lebih panjang dengan menggunakan pembaris panjang berwarna kuning itu. Baik, jadi jelas di sini 100 cm sama dengan 1 meter. Bermakna unit meter lebih besar daripada unit sentimeter ya. Sebab tu kalau kita nak ukur objek yang lebih besar, kita akan gunakan pita pengukur seperti ini sebab pita pengukur ini menggunakan unit meter. Dan juga maksimumnya mungkin dalam 4 meter bergantung pada pita pengukur. Baik anak-anak, sekarang kita akan lihat beberapa contoh. Pada buku aktiviti kamu, halaman 125, kita lihat soalan 3A. Apakah objek ini? Ini ialah pemadam papan putih. Ukuran yang sesuai untuk pemadam yang kecil ini, 15 cm atau 15 meter? Sudah tentu 15 cm sebab 15 meter itu tidak munasabah. Unit meter hanya untuk objek yang besar sahaja. Seterusnya soalan B. Untuk mengukur panjang sofa, adakah ia 2 cm ataupun 2 meter? Sudah tentu 2 meter sebab sofa ini saiznya panjang. Kalau 2 cm tu seperti pembaris yang kamu gunakan untuk garis tepi buku tulis, seperti ini 2 cm, 2 senggatan sahaja, kecil sangat tidak logik. Seterusnya soalan 3C, untuk mengukur ketinggian bendera Malaysia, apakah unit yang sesuai 3 cm atau 3 meter? Jawapannya ialah 3 meter. Soalan 3D, untuk mengukur panjang bat pingpong ini, apakah ukuran yang sesuai 26 cm atau 26 meter? Sudah tentu 26 cm. Baiklah, untuk menulis simbol pula, simbol CM atau M, kita perlu tulis dengan menggunakan huruf kecil. Kamu rujuk soalan 2A yang di atas tu. Kamu lihat pokok tinggi tak? Tinggi kan? Diberi tinggi sebatang pokok ialah 3 meter. Bagaimana untuk menulis simbol meter? Kita tulis dengan huruf M. Okey, kita tulis 3M, huruf kecil. Untuk panjang klip kertas pula, klip kertas kan kecil. Okey, kita tulis 5 cm, kita tulis 5 cm. Manakala riband pula, okey, riband ni kan saiznya panjang, ianya bergulung-gulung kan, jadi ianya bersaiz 2 meter. Kalau meter ni untuk objek yang panjang besar saiznya, jadi kita tulis 2 m, 2 meter. Baiklah anak-anak, sekarang kita akan cuba ukur panjang objek pada halaman 126. Soalan 1, ukur dan tulis panjang objek. Okey, kita akan kira berapakah ukuran panjang sebatang kunci ini. Kita akan kira daripada hujung ke hujung. Kita mulakan daripada sifar. Dan hujung satu lagi kita lihat ianya berada pada nombor apa? Nombor 4. Jadi 4 unit apa? Unit sentimeter. Kamu tulis pada kotak jawapan 4 cm. Seterusnya kita akan cuba ukur panjang krayon. Krayon ini kedudukannya menegak. Jadi kita ukur daripada hujung atas ke hujung bawah. Kita mula dengan sifar dan hujung di bawah itu berada pada nombor 5. Jadi ukuran yang kita dapat ialah 5 cm. Kita tulis 5 cm. Tapi sebelum tu untuk kita tulis unit selepas nombor, kita hendaklah menulis dengan adakan jarak sedikit. Tak boleh terlampau rapat. Okey, kalau 4 cm tak boleh rapat sangat. Mesti ada jarak antara nombor dan unit. Okey, selain itu kita perlu tulis dengan huruf kecil. Okey anak-anak, sekarang kita cuba bincangkan soalan pada halaman 127. Lukis garis lurus dari titik mengikut ukuran yang diberikan. Soalan 1A, 5 cm, 5 cm. Jadi soalan minta kita untuk lukiskan satu garis lurus pada pembaris yang telah disediakan di sini. Kita mesti mula daripada sifar. Pada sifar ni sudah tersedia satu titik. Jadi kita akan lukis titik yang kedua pada nombor 5. Okey, kemudian kita sambungkan satu garis lurus daripada sifar kepada nombor 5. Okey, selesai. Begitu juga dengan soalan B dan C. Seterusnya soalan bawah, soalan 2. Kamu sambungkan dua titik mengikut ukuran. Saiz yang diberikan 2 cm, 5 cm, 1 cm, 6 cm. Kamu kira menggunakan pembaris. Atau dia dah berikan satu garis lurus satu kotak mewakili 1 cm. Jadi kamu kira berapa kotak. Okey. Contohnya, kamu gunakan warna biru untuk melukis 2 cm, bermakna 2 garisan kotak. Ok,
Okey, kamu sambungkan dua titik ini. Kalau 6 cm pula bersamaan dengan 6 garis lurus 6 kotak. Okey, faham kan? Boleh? Sekarang kita cuba menganggar panjang objek pula pada halaman 128, soalan 1A. Ada sepasang kasut. Kita anggarkan 14 cm atau 140 cm. Sudah tentu 14 cm ya. Okey, ini kasut kanak-kanak. Kalau kasut dewasa pun tak sampai 100 cm. Okey, 20 lebih cm sahaja. Jadi logiknya ialah 14 cm. Soalan B, ada sekotak susu segar. Jadi berapakah anggaran ketinggian susu ini? Adakah 18 meter ataupun 18 cm? Sudah tentu 18 cm. Soalan ini mudah saja ya, sebab soalan berikan perbandingan antara meter dan sentimeter untuk sekotak susu yang kecil. Jadi mudah. Untuk soalan C, sebatang sudu, adakah ianya 17 cm atau 17 meter? Ini pun sama senang. Mestilah jawapannya 17 cm. Meter tu hanya untuk objek yang bersaiz besar sahaja. Seperti tadi, ketinggian sebatang pokok, ketinggian bendera ataupun gulungan riben. Itu baru meter. Baiklah anak-anak, kamu cuba selesaikan aktiviti 127 dan 128. Setakat ini sahaja. Assalamualaikum dan terima kasih.